Ucapkan tahniah pada kementerian yang mencadangkan satu sistem untuk memantau penipuan-penipuan dalam perjalanan umrah ini. Cuma barangkali kita boleh kemaskinikan lagi. Pertamanya, imam itu sendiri adakah akan diberikan kepada koperasi-koperasi yang menjadi milik masyarakat sehingga akhirnya keuntungan daripada imam itu juga akhirnya mengalir semula kepada rakyat, satu. Yang kedua, insurans yang dicadangkan tadi, takaful yang dicadangkan tadi, adakah ia akan melepaskan bebanan daripada syarikat pengendali umrah jika berlaku sebarang risiko-risiko yang lain? Kerana biasanya pengendali umrah ini memang akan ada mereka-mereka yang cuma ambil kesempatan untuk hanya menerima untung tetapi tidak bersedia untuk menerima kerugian. Itu soalan saya. Terima kasih. Terima kasih. Yang Berhormat, pertama sekali saya nak sebut sini iaitu bahawa pelaksanaan sistem imam sini bukanlah bertujuan untuk nak memberikan keuntungan kepada koperasi-koperasi syarikat. Tujuan kita mengadakan imam ini ialah untuk menjaga kebajikan orang yang menempah untuk nak pergi umrah. Itu jauh lebih penting lagi. Itu keutamaan kita. Jadi kalau yang Muhammad tanya kepada saya nak bagi untung kepada koperasi, itu bukanlah keutamaan kita. Yang kita nak jaga itu orang yang nak pergi umrah supaya mereka itu tidak tertipu. Keduanya, saya telah sebut di sini itu bahawa 5 elemen utama dalam soal insurans ini ialah 1, kemalangan diri termasuk khairat kematian. 2, kesulitan perjalanan. Kesulitan perjalanan, mungkin di tengah jalan tu ada sedikit-sedikit kesulitan, itu akan di cover oleh insurans. 3, perubatan. 4, pemindahan kecemasan. Dan 5, bayaran balik deposit tiket. Itu penting, bayaran balik deposit tiket disebabkan penutupan agensi pelancongan. Jadi ini saya rasa 5 elemen ini telah pun merangkumi semua masalah yang mungkin dihadapi oleh pembeli-pembeli pakej umrah ini. Jadi selain daripada itu, maka dia tidak ada coverage lah. Ya. Terima kasih Yang Berhormat. Tak ada apa, ada lagi. Okay, Menteri. Okay. Yang akan cover tadi adalah takaful, bukan insurans. Yang hanya berunsurkan Islam saja, bukan syarikat insurans riba cover channel. Ya, RM40 bagi perlindungan insurans takaful umrah. Ya, terima kasih. Ada lagi? Tak ada. Baik. Terima kasih.